Kali ini jom kita cuba buat resepi Japanese Souffle Pancake, lembut dan sangat senang nak dibuat. So, benda pertama sekali kita perlu buat adalah sediakan dulu telur ayam kita ni. Tips untuk bagi tak berapa rasa telur tu kan. Kadang-kadang kita rasa macam telur tu kuat sangat tu kan. Pastikan telur ni adalah dekat suhu bilik. Kalau kata korang letak dekat dalam peti ais, dia akan lagi kuatlah rasa dia tu. Dan sekarang ni apa yang kita akan buat, kita akan bahagikan antara yang putih dengan yang kuning. Untuk resepi ni kita akan pakai 2 kuning telur dan 3 telur putih. Maksudnya 3 biji telur. Nanti kita buat resepi lain pula dengan telur ni. Kita akan kerjakan telur kuning ni dulu. Masukkan sedikit gula, sedikit esen vanila nak bagi dia wangi dan kurang rasa telur tu. Dan kita akan pukulkan dia sehingga dah dia larut dan kembang lah sikit. Tapi tak ada kembang banyak macam tu je. Tak ada kembang macam budak tu. Ibu. Besar betul. Makan apa lah yang besar jadi macam tu. Masukkan sedikit tepung gandum dan juga baking powder. Tak banyak pun, tak rasa, jangan risau. Pukulkan kembali dengan whisk kita tu. Pakai whisk senanglah dia nak tercampur nanti. Lama-lama nanti tekstur dia akan jadi macam ini. Agak pekat, jadi kita akan letakkan sedikit susu segar. Kalau letak air pun boleh, tapi dia rasa kurang lemak sikit lah. Pukulkan dia sekali lagi sehinggalah dia larut ke semuanya. Nampak tu dia punya tekstur dia pun lagi cair daripada tadi kan. Macam ni yang kita nak. Okay, so bahan-bahan yang lain, yang kuning telur dan segala mak nenek apa semua tu dah siap dah. So letak tepi dahulu. Sekarang ni kita akan pukulkan putih telur kita ni pula. Tadi tu kalau kata korang nak letakkan gula dekat dalam putih telur ni pun tak apa. Tapi Ellie suka buat separate sebab kadang-kadang terlupa tau. Dia masuk semua bahagian settle. Lepas tu kita buat yang ni pula. So untuk yang ini, Ellie akan pakaikan hand mixer sebab nak cepat. Untuk pukulkan peti telur ni, mula-mula kita gunakan kelajuan sederhana. Dan bila dah kembang sikit macam ni, naikkan sedikit kelajuan dia sampailah dia jadi macam ni. Ada pik-pik tanduk setan tu lah. Dah hampir siap dah bahan-bahan kita ni. Untuk kita campurkan dia ni, ada teknik dia tau. Kita tak boleh zobok macam tu je. Tak boleh macam tu. Nanti dia tak akan mesra. So, apa yang kita perlu buat adalah kita akan ambilkan sedikit daripada putih telur ni, mereng ni lah ya. Dan masukkan dekat dalam adonan kuning telur yang kita dah pukulkan tadi tu. Ni macam like sesi-sesi perkenalan lah. Dan janganlah pula pukul dengan whisk habislah udara dekat dalam tu. Kita akan gunakan spatula. Okay, nampak tu ada teknik tu. Kita akan campurkan dia sehinggalah nanti korang akan perasan adonan kuning telur ni dia macam lagi ringan tau. Mula-mula tu nampak dia macam agak, orang kata apa, tak adalah cair sangat. Tapi korang boleh rasa bila korang pukul ataupun kautkan macam ni dia agak berat tau. Bila kita masukkan mereng tu, dia akan jadi agak ringan sedikit. Dan lama kelamaan nanti, dia punya adunan tu menjadi lebih kuning. So, ini adalah teknik untuk masukkan mereng. Bila dah okey tu, barulah kita masukkan semua sekali adunan ke dalam mereng yang kita dah pukul tadi. Bila kita dah campurkan tu, senanglah sikit kita nak combinekan antara mereng dan juga bahan telur kuning tersebut. Kita lipatkan macam tadi juga, okey? Bila kita dah masukkan kuning telur tu, cara nak lipatkan mereng ni pun ada juga. Sebab kita dah penat-penat pukul, tak bolehlah zap macam tu je. Lipatkan dia macam ni. Spatula korang tu lipat, kaut sampai bawah dan lipat. Dia kan kalau kata nak mereng tu lagi stabil, kita kena ada stabilizer sebenarnya. Yang paling senang sekali adalah cream of tartar lah. Tapi tadi Ellie check cream of tartar Ellie dah expired lah. Tak adalah aku masuk kan. Ada kemungkinan bila kita masak tu nanti dia kembang. Lepas tu nanti dia akan kempis sedikit. Yang tu biasa. Yang luar biasa bila korang masak, lepas tu dia kempis tak naik-naik. Macam gaji kita lah. Macam ni lah adunan dia yang dah siap dah. So sekarang ni jom kita masakkan dia pula. Okay, jom kita masak. So untuk masakkan dia, apa yang kita perlukan adalah periuk non-stick pan yang boleh tutup macam ni. Sebab nanti kita nak letakkan sedikit air supaya dia boleh steam dekat dalam tu. Jadi pastikan ada penutup yang boleh tutup. Kalau tak pun, kalau kata korang nak pakai kuali biasa, pastikan ada benda yang korang boleh tutup. Seterusnya yang korang perlukan juga adalah kita punya ice cream scooper ni. Kalau kata lagi besar lagi bagus, tapi yang kecil macam ni pun tak apa. Senduk macam ni dan juga sedikit air. Kita takkan pakai sebarang minyak sebab kalau kata pakai minyak nanti dia punya permukaan itu tak cantik. Ada tengok kan resepi pancake yang dia pernah buat kan? Nampak beza kan antara yang letakkan minyak, butter dengan yang tak letak. Untuk resepi ni, Ellie akan gunakan 2 scoop macam ni. Kalau kata korang ada pakai yang besar tu, rasanya 1 scoop pun boleh lah. scoopkan dia, tindangkan dia macam ni lah. Kalau kata korang punya scooper tu kecil macam ni. Kalau tak ada scooper, nak pakai sendok pun boleh, tak ada masalah. Asalkan dia membulat tinggi, elok saja macam tu. Sebab periuk Eli ni kecil je, jadi Eli buatkan dua lah. Kemudian letakkan sedikit air untuk bagi dia steam sedikit. Kalau terkenakan pancake tu pun tak apa. Lepas tu kita tutupkan dia sebentar. Dan lepas tu bila korang buat batter ni, Eli nak pesan ni pastikan korang punya batter ni masak terus. Jangan simpan-simpan. Sebab kalau kata korang simpan nanti, memang dia kecut lah nanti. Sebab udara dalam mereng tu dia tak tahan lama. Selepas 3 ke 4 minit, bila korang tengok kan, belah bawah tu dia dah macam masak sedikit kan, scoopkan satu lagi dekat atas tu. Nah inilah dia punya trik dia nak bagi dia nampak tinggi tu. Kalau kata korang pakai scoop yang besar tu, letakkan separuh sahaja. Kita nak tunggu dia masak sikit, barulah kita letak tu, barulah dia akan naik tinggi. Tutupkan, nak bagi dia masak sebentar. Okay, ni nak pesan ni. Api tu bila kita masak, kita tak nak dia terlalu kuat sangat. Sebab kalau kata korang masak dia terlalu cepat, nanti dia akan cepat kembang dan dia juga akan cepat kecut. Selepas 4 ke 5 minit macam tu, bolehlah kita checkkan lagi kita punya pancake tu. Nampak tu lagi kembang kan daripada tadi kan. Tapi jangan terkejut pula, kejap lagi dia akan mengecut. Biasa sangat tu. So flipkan dia perlahan-lahan. Hai, kecil betul lah puyuk aku tu. Gitu nampak tu cantik je kan. Aku dah kata dah puyuk aku kecil. Itulah sebabnya. Kalau boleh tu carilah puyuk yang besar, yang leper tu. Tak adalah tepi-tepi tu accident tu. Bila dah flipkan sebelah lagi tu, letakkan air dan masakkan sekali lagi. Tadi tu memang belah kanan ni api dia macam kurang kuat sikit. Mengada je. Dia rasa lah sebab kipas ni daripada tepi ni, dia macam tuyupkan api tu ke tepi kan. Jadi tak apa kalau kata macam tu, korang bila dah yang ni dah masak, korang alihkan saja, bagi yang ni pula masak pula. Macam tu saja. Selepas 3 minit, kita checkkan kembali, tengok belah yang satu lagi tu dah masak ke belum. Itulah api belah sini tu macam kurang sikit lah. Jadi macam Eli kata tadi, kita akan tukarkan sedikit bahagian tu supaya belah satu lagi tu boleh masak dengan lebih garing. Tambahlah dalam 2 ke 3 minit juga. Yang penting api tu jangan kuat sangat sebab kita tak nak dia hangit lah pula tu. Alright, gitu yang kita nak tu, baru nak nampak garing elok kan, baru cantik. Okay, so dah masak dah. Dan sekarang ni kita kena cepat-cepat plate terus. Jangan tunggu-tunggu sebab nanti makin lama makin kempis dia, okay? Dia punya lembut jiggly tu, waktu bawa keluar tu lagi jiggly. Tak adalah kempis, elok je. Cuma tengah nervous ni sebab nak cepat kan. Kemudian taburkan sedikit icing sugar. Lupa pula tutup kipas tu, terbang pula ke sana. Astaghfirullahalazim. Dan hiaskanlah dengan buah strawberry ke apa-apa je lah kat atas tu. Naiklah segi sikit kan. Dan letakkan sedikit madu ataupun maple syrup. Sedapnya. So apa lagi? Jom kita cuba. So dah siap dah kita punya souffle Japanese pancake kita. Tu dia. Ini dah 5 minit ni jenuh aku nak plate up. So sekarang ni jom kita makankan dia pula. Korang tengok betapa lembutnya pancake ni. Macam bantal. Kalau bantal boleh makan, gitulah dia. Bau dia pun sangat sedap. Lembut sangat kat dalam dia tu. Lembut. Macam makan chiffon cake. Sedap. Ambil strawberry tu yang untuk you. Nampak sweet kan? Tapi sebenarnya strawberry tu masam. Wah tu. Sedap. Okay. Kalah Hoshino coffee. Thank you. Habis satu. Tak cheese. Tak kita makan je. Itulah dia resepi kita punya Japanese souffle pancake kita. Sangat berbaloi lah kalau kata korang belajar nak buat ni. Sebab kalau kata makan dekat luar mahal sebenarnya. Padahal benda ni dia senang saja. Cuma yang kalut sikit lah. Lepas korang siap tu, korang terus kena hidang. Part tu je lah yang kena laju sikit lah. Alright, so itu saja resepi kita kali ni. Jangan lupa juga untuk tengok resepi kita punya pancake yang original juga. Ada dekat dalam Basickeli. So save, share dan juga selamat mencuba. Bye-bye. Lompat-lompat kau ya. Tak sabar nak makan je.